Oh, sorry, mau cepat cuma satu ini. Pun kok tay ini, pun tuh je. Pun kok tay ini, pun kok. Oi, rip, tak main tak tam. Cuma ni. Ingat pun? Cepat tim. Mau kon. Ah, kong. Tuh am kip. Oh my god. Oh. Tam sih. Sniro. Apa pun macam ni. Oh, kip mai mai. Tapi bih nong lu. Rip. Oh, my god. Cuma satu aku nak kau nak mula. Satu kau nak mula. Wow. Sedang. Sạch vì một sạch chứ mà nó xì chết chứ mà wow creep creep đi nó sẵn á chứ mô là mánh mê wow nhớ cái buat pemol nanti pernah ini oh bus ยังมีมวยอันนั้นคนสั่งทำไมคนสั่งหมดดาวจัดต่างช่างจังหวะโอ้ยมาจอดที่นี่เท่าเนี่ยรำทำเพลงจบเยอะโอ้มาในจอนู้นเลยจอมามก็อีกต้องติดนะติดโอ้ว้าวเกือบโอยมันก็โอ้ปนอกเลยทุ่งเราเต็มทุ่งเลยเบสบาย